power valve tutup macam ni, dia buka sampai jadi macam ni. Tapi yang ni ada lebih tu kan. Yang lebih tu yang kita kena potin sampai dia jadi rata dengan power valve macam ni. Sini yang rugi point dia. Sebab power valve sebenarnya boleh buka besar lagi, tapi port dia kecil. Okey, dah potin power valve tu tengok. Baru dia buka habis. Tadi kan dia ada macam apa, potin. Belah sini pun sama. Belah sini yang teruk tadi. Tak berapa jelas lah. Nampak ni power valve tutup. Dia buka, habis. Tengok rata. Ni metal sama. Ke lubang ni jadi petak sama. Ini tutup. Dia buka besar. Okey, dah siap potin. Ni dah buat lock. Boleh lah. Kiranya function power valve ni dia untuk hidupkan RPM rendah. Dia simpan power untuk RPM tinggi. So motor bila RPM rendah dia kurang bobok. Dia simpan power sampai RPM tinggi, dia buka lubang exhaust besar. Dia function dia sempitkan lubang exhaust. Dia kecilkan pembuangan. Bila dah RPM tinggi, pembakaran dah banyak, dia buka besar. So dia lawas keluar habis. Dia motor jadi apa, power dia sampai. Tu nama dia power valve. Dia kawal pressure enjin tu. Bila lubang exhaust sempit, pressure kuat. Bila dah pressure dah betul penuh, dia buka besar lubang exhaust, dia keluar habis. Okay, tadi kan dia port dia tak ngam tau. Power valve buka habis pun dia punya lubang ni kecil. So kena potin tu bagi dia besar. Tak, dia rugi kat situ lah lubang tu. Yang potin tadi. Macam ni yang boleh lah. Dah siap. Esok baru pasang.